Itu dia. Jadi tuan-tuan macam Allah Ta'ala ini, Allah lah yang menjadikan alam semesta ini. Itu kitab ya. Malah menjadikan semua makhluk, berperamai makhluk tuan-tuan. Dikatakan dalam satu riwayat, 600.000 jenis makhluk. 600.000 jenis makhluk. Semua makhluk itu memuji Allah. Yusabbihu lillahi man fis samawati wa man fil ardh. Bertasbih apa yang ada di langit, apa yang di bumi. Tasbih. Semuanya tuan-tuan. Makhluk, dialah yang menjadikan, ya, dia merubah daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain. Allah. Sebab itu kita ni, tuan-tuan, apa pentingnya kita mengaji ilmu tauhid? Supaya kita ni jangan berubah. Sebab itu tauhid ni, masa kita dilahirkan pun, apa? Mula-mula sekali yang diperdengarkan, di azan. Azan kan? Di telinga bayi yang berlahir. Azan. Tuan-tuan. Kemudian nanti, bila kita ditahnikkan, disebut lagi kalimah-kalimah Allah. Seminggu sampai lahir, tahnik, akikah. Kemudian kita hendak berkahwin, lagi disuruh oleh Naib Qadhi itu baca syahadat, jadidu imanakum, perbaharui kamu, la ilaha illallah. Itu masa kita hendak tajak sakaratul maut, apa yang diajar? Akhirul kalam, man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Masa kita dalam kubur, ditanya oleh malaikat munkar nakir, pertanyaan yang pertama apa? Marrabbuka, siapa Tuhan engkau? Itu aja. Pertama-tama sekali nanti akan dihisap, dikira amalan seseorang itu apa? Sembahyang. Dan sembahyang itu Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Itu tuan-tuan. Ini masa kita nak masuk surga, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jelaslah bahawa keadaan asal adalah adanya Allah yang akan sentiasa ada sampai bila-bila dengan keagungan dan kekuasaannya, tidak berubah. Allah itu qadim, tidak berpermulaan, tidak berkesudahan. Yang kita ini berpermulaan, kesudahan. Kita ini baharu alam, berubah. Ya. Baharu itu berubah. Johor baharu, jauhirul baharu. Jauhir itu apa? Permata yang berubah. Permata yang berubah. Berubah. Di segi apa? Rumah ke apakah? Ya, segi rumah berubah apa? Saya beli rumah, tu Makmur 50, nomor 9, 22.000 aja. Sekarang orang hendak itu hari ngecek-ngecek, jual ngaku 270 kata dia. Tuan-tuan, itu berubah nama dia. 270 memanglah untung. Saya dah buat apa? 3 bilik jadinya. Tuan-tuan. Ya. Saya takkan jual sini dekat anu. Yang nak jual saya dekat Uda Utama ni, pindah sini balik. Boleh jadi imam ni. Itulah tuan-tuan. Itu berubah nama dia. Kan? Dalil adanya mungkin. Mungkin ni makhluk. Mungkin. Kan kalau kita kadang-kadang ada ramalan cuaca, mungkin besok akan hujan, mungkin mau ramalan tu hujan, tiba-tiba tidak, kan? Ini mungkin, ya, mungkin. Dalam alam ini dalilul imkani bil fil kauni. Ya, jika Allah disebut sebagai wajib al-wujud, wajib ada, maka makhluk disebut sebagai mungkinul wujud. Mungkin ada, mungkin tak ada. Itu dia. Itu makhluk. Jadi mungkin. Ya. Makhluk disebut mungkin.
Kerana ia seimbang dalam keadaan ada dan tiada. Yalah. Kadang-kadang ada kan? Kadang-kadang tiada. Macam ustaz juga, kadang-kadang alamnya ada tak? Tak ada. Ya, tak ada. Nah, sebab itu si Sam belum lagi ada di WhatsApp dia. Ada hadir tak? Hadir tak? Hadir, insya-Allah hadir. Nah, ini dekat aja rumah tuan-tuan. Tak hadir memang mengampau lah tu. Kecuali kalau Masjid Rasul kan, itu lain sikit. Masjid Rasul tu dia besar sikit dia punya dia. Nah, sini boleh, ini tiap minggu kan. Masjid Rasul tu sekali-sekali. Nah, itu lain. Ini disebut mungkin. Seimbang, ada atau tiada. Tidak boleh salah satunya memberatkan dirinya sendiri. Makhluk boleh diibaratkan seperti sebuah rumah. Rumah tidak boleh ada dengan sendiri tanpa ada tukang rumah yang membuatnya. Itu masih ada. Macam kita makan tersedia. Mana boleh. Masih ada yang menyediakan tu. Itu rumah gitu juga. Begitulah makhluk. Oleh kerana ia berada seimbang dalam keadaan ada dan tiada, Allah lah yang memberatkannya menjadi ada, yang disebut dengan mukhassis. Mukhassis, ya. Mukhassis ini maknanya yang mengkhususkan ada tadi, ya. Nah, itu mukhassis. Itu kadang-kadang kawan kuliah kat Pasir Gudang tu pun dijudikan orang. Judi. Mana saya tahu judi. Bila lepas kuliah tu dia pergi bawah dekat Tasik Dahlia tu, dia bayar macam-macam makanan. Sebenarnya Ustaz, kami tadi tak tahulah apa hukumnya. Kira judi ke apa ya. Tadi kita sebelum maghrib, Ustaz malam ni datang ke tak datang? Nah, dekat Masjid Jami' Pasir Gudang. Datang ke tak datang? Dia pasti datang lah. Dia tak datang lah. Ni musim-musim ini tak datang. Jadi bertaruh RM100. Yang kata tadi dia tak datang, yang kata tidak datang, saya datang, maka kalah yang kata tak datang. Kalahnya tadi bila bayar makan tu dia bayar. Dah tu baru dia yang beritahu. Dia kata tadi itu kita tak tahu tu kira judi ke apa tu Ustaz. Saya tanya yang bayar tu, awak bayar ni rasa keberatan tak? Rasa rugi tak? Kalau rugi, saya akan bagilah duit awak tu. Tak, kata kita ni macam mana aja kata dia kan. Habis kata yang menang tu asyik aku yang bayar tiap-tiap hari. Bila ada ustaz, ni sekali-kali dia macam itu aja pula. Ini tuan-tuan. Jadi kalau kalian pun janganlah sampai bertaruh-taruh begitu. Bertaruh ni pasal apa begitu, itu haram. Kalau kita rasa macam kesal bila kita macam satu kekalahan, kalah kan. Nah itu. Jadi itu maknanya apa? Mukhassis tadi, yang mengkhususkan ada tadi. Atau murajih, yang memberatkan ada tadi. Nah itulah dia tuan-tuan. Dalil adanya perubahan dan sebab musabab. Dalil taghayyuri was-sabibah. Alam semesta yang luas ini mengalami perubahan dan melibatkan sebab dan musabab. Macam kita ni tuan-tuan, kenapa kita jadi kaya? Kenapa orang tu kaya raya? Sebab dia usaha, musababnya jadi kaya. Kenapa kita dicampakkan dalam neraka? Campak dan neraka itu musabab. Sebab kita ni buat maksiat. Itu sebab musabab. Sebab apa kita ni mengajar, kita memimpin kuliah, ya, itu musabab. Sebabnya kita dulu belajar. Kan belajar. Baru kita boleh. Ini tuan-tuan, itu sebab musabab dia ya. Hari yang panas boleh menjadi mendung. Dan kadang-kadang turun hujan. Malah ribut. Malam yang gelap gelita.
dalam beberapa jam akan disinari dengan cahaya matahari yang cerah. Itu dia. Benih yang ditanam akhirnya membesar menjadi sayuran. Benih itu sebab, musababnya ditanam, besar, berbuah, dipetik, menjadi sumber rezeki bagi kita, menjadi sayuran yang boleh dimakan atau menjadi apa? Menjadi pokok yang mengeluarkan buah-buahan. Manusia sendiri mengalami perubahan yang sangat nyata dari segi kejadian. Tuan, kita ini dulu daripada air mani 40 hari air mani nutfah, lepas tu pula berubah menjadi alaqah, segumpal darah, lepas tu berubah lagi menjadi mudghah, seketul daging, lepas itu ditiupkan roh. Kemudian 4 bulan kita ada roh dalam perut ibu, 5 bulan, 6 sebulan, akhirnya kita keluar dari perut ibu. Tuan-tuan, keluar bayi. Kemudian jadi bayi, kanak-kanak, remaja, dewasa. Kemudian pula sampailah kita bekerja sehingga pencen. Sudah tu jadi warga emas. Ada di antara kita kadang-kadang yang sudah dikembalikan sebagaimana kanak-kanak. Itu dalam surah Yasin. Wa man nu'amirhu nakisu fil khalqi afala ya'qilun. Barang siapa kata Allah yang dipanjangkan umur dia sehingga dia menjadi orang yang jadi warga emas, maka Allah kembalikan balik sebagaimana dia macam kanak-kanak balik. Itu dia. Ini tuan-tuan, itu sudah perubahan, itu memang sudah sunatullah. Itu memang peraturan daripada Allah. Pasal kita ni bukan Tuhan, kita ni makhluk, kita ni baru. Dari segi kejadian atau pembesaran, misalnya bermula daripada tiada, kemudian dilahirkan ke dunia menjadi bibi, bukan babi tulisan dia tu kalau saya salah baca tu babi itu. Kemudian anak kecil, budak kecil, remaja, dewasa, tua, akhirnya meninggal dunia. Meninggal dunia ni bukan pasal dia tua, bukan pasal dia muda, bukan pasal dia ada penyakit. Semalam saya kuliah ke Kampus Indah, saya melalui depan Tropika, tuan-tuan. Saya tak sampai hati tengok. Mantanlah je jalan, rupanya di situ juga, tuan-tuan. Siapa yang bawa motor klip ni, tuan-tuan? Motor. Kadang-kadang dia ni lampu merah pun main ada. Sudah tak habis ke juga. Depan mata kawan, tuan-tuan. Terburai otak, tuan-tuan. Jangan. Tengok. Ini dia. Muda tu. Sebab itu orang yang meninggal ni bukan sebab dia sakit, bukan sebab dia usia lanjut. Orang muda-muda pun meninggal kalau sampai masa ajal. Itu dia, tuan-tuan. Jadi ini mana yang meninggal dunia. Dari segi kekuatan pula, dulu mungkin kuat, tuan-tuan. Dulu kita berkahwin macam. Ini jangan ceritalah, saya dulu berkahwin ni cakap terang ni, tuan, cakap masjid 6 kali itu satu malam. 6 kali. Ada orang tanya, Ustaz, kalau kita 6 kali, adakah yang mandi 6 kali? Memang botaklah kepala engkau tu. Sekali je mandi itu. Kemudian kalau kita nak tidur, ambil wudu. Dah pula bangun, teruskan projek tu balik. Itu masa muda-muda. Sekarang pisah tidur. Tidak, tuan-tuan, ini dulu kuat. Tetap dulu saya main badminton, tuan, sengel ni, sedap je. 2-3 game tu kacang aja. Macam
Li Ziji. Li Ji apa nama tu? Sini sikit. Saya selangkah ya, tanya sahabat kita di Pasir Gudang, imam main badminton. Saya ada sampai sekarang kat kita tu. Nah, ini mungkin kuat, tetapi apabila umur semakin meningkat, kekuatan itu akan berkurangan sehingga tidak mampu melakukan pekerjaan walaupun mudah dan ringan. Itu semuanya gambaran bahwa makhluk mengalami perubahan dan melibatkan sebab dan musabab. Kan? Perubahan-perubahan ini tentulah tidak boleh berlaku dengan sendiri. Tak boleh. Melainkan disebabkan sesuatu kuasa yang mengubahnya. Nah, ya. Kalau diri kita nak berubah, kalau nak kuat tu kuat, semuanya. Nah, kan? Macam kita ni kalau boleh biarlah muda remaja aja selamanya. Tapi kenapa? Bermakna di situ ada yang merubah kita ni. Itu dia. Allah Taala lain. Itu bezanya. Itu yang walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah itu tidak ada setara dengannya. Itu dia. Yang mengadakan sebab dan musababnya. Dan memproseskannya, kuasa mengubah. Itu tentulah satu kuasa yang maha berkuasa. Itu yang kaunuhu qadiran, Allah yang maha berkuasa, Allah yang maha berkehendak. Ya. Dalam sifat ma'ani itu kita ada kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tapi itu berubah. Kita kuasa. Sampai bila aja kita boleh kuasa? Ya, 5 tahun aja tuan-tuan. Kalau dipilih 5 tahun, lepas tu masa kita berkuasa bolehlah. Sains kita laku. Tapi kalau sudah pencen, macam itu kalau kita berkuasa. Ya. Jadi ini semuanya akan berubah. Tu kudrat, iradat, kehendak. Dulu ndaknya semuanya kan. Tapi sekarang tengok. Sesuatu tu kita tak berkehendak lagi dah. Tu kudrat, iradat. Ilmu sama. Ilmu yang ada pada kita ni tuan-tuan macam air di ujung jarum. Itulah dia. Berbanding dengan ilmu Allah sebesar lautan. Tu ilmu. Hayat. Kita hidup. Tapi hujung-hujungnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu hayat. Sama. Kita dengar kan? Dulu dengar. Sekarang dah pakai alat. Kadang-kadang imam khutbah pun kita tak tahu apa yang dicakap dia. Ini sama. Basar. Lihat. Sekarang ni pakai ni kecil tulisan itu anda ni. Ni kalau tak pakai kacamata boleh ke? Itu ditarik balik. Ya. Tu. Kalam. Berkata-kata. Ada masanya kita kalau sudah tak boleh cakap macam ya. Ada akhirnya amarkan mulut habis dan. Itu ditarik balik. Itu bermakna kita ni dilazimi oleh yang maha berkuasa, yang maha berkehendak, yang maha tahu, yang maha hidup, yang maha mutlak kehendaknya, yang maha bijaksana, yang maha pencipta, yang Allah Ta'ala, yaitu Allah SWT.